go. Jaga kat mimpi, jaga tengok buat exam. Tak ada semangat nak vlog. Wah. Sekarang ni kita tengah susah. Tadi kita punya bateri habis. Malam masih muda. Malam belum lagi. Dah pergi bank. Bank dah tutup pukul 6. Nick. Wah, Nick. Thank you. Thank you. Sebelum cash out, kena ada kad. Tapi kad hilang. Ha, macam mana eh? Kita pergi dekat ATM. Dia kata ATM tu boleh pakai QR code. Sudah tengah pakai QR code tu tapi tak dapat. Tiba-tiba phone macam ada masalah. Kita kena keep going. Since forever. Lepas kita mati tadi tu. What? Lepas kamera mati. Man, itu sahaja untuk hari ini. So thank you very much guys for watching. I hope you all enjoyed tonight. This is just one of my many days. And yeah, don't forget to like, subscribe and comment down below. Kamera kat mana dah? Thank you and have a good night. Assalamualaikum dan bye-bye.